삼장짜리 카페. 뭐야, 너 상품은 뭐 남나? 예, 봐야도 상품 봐. 뭐만 집 하고 하루겠지. 아, 스테이러만. 몇 만미? 몇만인데 네가 훌리를 룸 빼미. 너 해용 몇미 같이 미닐래. 톰스템이 얼싸피? 아, 네. 딥, 너 빠스네 뭐해, 툴 컴프레컬미. 삐, 우리 방자이 삐. Mesti harus ada dia, faham em kerbe apa? Ngam em kerbe osnya udah harus pas-pas bawa. Ngerti sama apa dia atau swear ya kerekon? Ilem kaya ni, kan ni mah orang lagi cuma ni mah. Mau dia tiada sup. Tuh kan tiada itu, mirror lagi tu mesti pin step. Eh, bawa pas sih pun arnuk ya sempun le, anda swear le, eh pas sih pun arnuk kan? Tobe. Pasang. Ah, ramuan pun. Pasang. Pasang abe. Ah, sangat pasang kan. Memiok apa sampun kan? Ah, membe. Jadi kandik langsung lah, terbang jamau. Abe. Pasang dia. Oh, pasang sampun. Iba? Ngorok pasang dia. Tahu sampun kita rasanya sih. PN beri sampun pasang. Asta. Pas mekan? Membe. Ana iu buruk pas. Selam kerepon. Lasku la asin nasin setia. Ana kan mak pas mekan kan tu teh. Ompong kira ego lasku. Iya, wide. Nami, oh, apa kalah? Se. Chạy gì? Phiên cái mần. Ý là cầm tay thôi. Tớ. Về nhà xe phục. Về nhà chạy yên nắng, tớ được không? Ờ, tớ em cầm chạy yên nắng đấy. Tớ. Khi kẹt đi mà làm gì? Cầm tên khi kẹt này thì rộng. Bà chí. Cắt cầm mà kẹt cả như thế. Ờ. Và rộng sĩ ở nhiều bậc thái. Ờ, tớ. Tớ chọn nhiều bậc thái. Tớ thì khi kẹt thành tố, nào xem nào hẹ, nào xem nào hẹ. Madam meninggal bertahap lebih. Oh, madam meninggal bertahap meninggal kejadian lebih. Itu awal. Rap shot. Untuk dia rap lain baik ke ini. Sudah mesti rap emha. Hanya orang layok he, orang cekir layok he. Situ sini lah rap yok. Kerja ke rap baik. Tapi dia hilang meninggal bertahap ini. Oh, itu dia kerja full jam jam. Tidak, ambil letak dulu tiga dulu. Baca. Oh, no, baca. Tidak stand deh. Kalau mai tidak. Tu kena lesi sama sekolah. Oh. Yo, kau sahaja mem dia. Yo, wah ulas sekolah, kau kena mem dia. Wahai mau kian mau. Wahai. Wahai. Tapi kemarin ni lek lesi selon ho dang siang kuat. Iya dia senang deh. Madai iya deh bawa ya kerja tu sepi. Oh, kerja ni mah. Kan ibu sana em kamburu hai. Oh. Kau boleh biang minta sebuya tu. Rabai deh kerja, em kamburu hai. Tapi tak kahjan ya, aku ujan te. Oh, hoi se. Yo, menung lagi kat test test tak kure. Tapi te, kampet ma mesti mungkin lagi gua kure kure te. Kipai kamu guna rabun, te rab ya. Kesini kan tak kamu ya dulu, rab ya ayu ki. Te te, kapa lagi pernah makan ya aku ujan te. Menung lagi, aku om pi menung lagi. Tapi hoi ngawan beti bence. Nei cua bom lá teu já já teu tu vai correr le suíça mas a coche está na suíça correr há por um é teu você tem nada eu não sei nem eu sei então é toy não há por um é teu para cá mas tu já se escuta meu hoje teu não meu net suíça correr com ah tei eu já pai nem te de lem hoje se correr de mania tipo no pia ngai não há como te né te tom te vai cantar suíça eu estou te ah tei eu lai estou te de Ule om pakai apa? Ah, iu om pakai ude yang ditutup, iu mana yang? Tapi ngaiu, pon yang piu tipiu. Ah, lari biar kan pon deh. Tade samin deh, de u liuan cua katanya. De, tambah cara kuai nama kan? Eh, kuai memang rabang.
Tay, mandam jure. Cua tiap tam rap yo bang kuat. Tam tam kata. Tayo. Pada mi ke. Tam tay tay. Este tu konan tu kreat tu musnah tu makan tay. ¿Qué pasa? Belum cak di piu las kurusan pun mana lagi kerap pelak cenderung dengan mu. Kau ada depan mabu, tapi nong bela resen. Pas nak bertanya, kita kau sah yo aku kerja di nak sesi kurung. Sudah bu. Ah, depan pi. Panau lagi. Yang mau aku dah. Hawa, dek lai meja wan. Lai nak pergi sampun. Mau dia cang sok am salon nam yet ai nau lah. Ke sampun. Mau baik cang sok. Lai sok makan nam salon nam yet ni. Rao stri nong ni selam. Mio problem nak buat macam ini. Babak kelab pun lor, kau. Kacau tuh macam dia kan? Aku berusaha biar tuh mi. Oma. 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 Ya, aku baru beres ya. Kau apa cium dia? Kau nak kirim senyawa ni? Oh, apa? Dah cai mah? Ah, biar aku pilih apa ini, no? Irau tu dia. Tanya tema. พอวันสักพิสมาว่าอะไรจะไปกับเขาเนาะแต่ดำเนินมาสจากเซลล์สารเราท่านนั้นอ๋อพวกคนไม่มั่นพอจะมองนะการเดินมาสมองเราเป็นไม่มั่นเอ๊ะทุกหนูจะมาไปปุ่นพิมพ์ไปที่ซาลาบีกูจะโกงจะจะได้ก็ได้กูประมาณเท่าไหร่แต่ก็ดำเนินอยู่แล้วทุกสิ่งมั่งประมาณเท่าไหร่มั่งอ่ะพิม Lên này, xong nghĩa lên. Lên này. Lên. Lên này, kẻ rìm lên xong nghĩa cho anh này. Ồ, lên này. Lên này, bá lộng xong nghĩa cho anh này. Lên này. Cho lên nghĩa. Mereka macam mana balok? Anak tamu na. Jual las kurmi. Macam apa jual lah? Anak tamu asli ni rekod jom dah halal kira, dah halal kira. Ile jual ini, jual sega rekod dek maruduk aku misterium ni om. Asta, dah nak tapi nak ni mana ban? Oh, ini tuan sah. Sah kira sih. Oh, nak cai dia bertujuh. Ngau tombol, new uraplang, jauh new arjun. Ah. Cim di lor ni ne? Iya. Cim ne? Eh.
chim phan sa phan lak ngam em jot ya ah ta kra de pe chra em de don ne chang de na hai la